gunting kartu kertas. Ulang, gunting batu kertas. Mami buka kertas. Mami buka gunting, Amel buka kertas, Mami gunting dia. Mami makan Amel pung jagung. Jagung titi. Ulang. Gunting batu kertas. Amel menang, Mami pung batu. Amel kasih tadi. Amel dapat jagung. Ulang. Gunting batu kertas. Gunting batu kertas. Mami menang leh. Gunting depung kertas. Mami yang dapat jagong titi. Gunting kartu kertas. Jagong titi dimenangkan oleh siapa? Gunting batu kertas. Amel menang. Amel pung kertas, Mami pung batu. Amel dapat hadiah. Itu lagi kita. Jagong titi. Jagong titi. Yupi yupi yupu. Gunting, aku ngaris mulut. Gunting batu kertas. Oh, masih ada. Love you. Gunting kertas. Adi ya, Mele mana? Adi mami kalah. Itu kejutan. Tadam. Nah. Tadam. Kita begini. Kita begini. Lihat di sana. See you again. See you again. See you again. Bye.